semua, bagaimana kita nak menjadikan bahan atau lembaran kerja kita lebih menarik, lebih interaktif? Ada banyak cara dan salah satunya ialah dengan menggunakan LIVEWORKSHEETS. Okey, terlebih dahulu kita login ke liveworksheet.com dan login seperti biasa. Bagi yang belum ada akaun, register dahulu. Okey, setelah login kita boleh pergi ke My Worksheet ataupun terus ke Make Interactive Worksheet and get started. Choose a file. Format file mestilah dalam bentuk PDF, JPG atau PNG. Kemudian upload. Okey, untuk latihan yang pertama ini kita akan buat jenis drag and drop. Select perkataan yang kita nak drag. Drag, titik 2 bertindih, drag 1 dan pergi ke jawapan dia. Drop, titik 2 bertindih, drop 1. Dan teruskan untuk semua jawapan. Latihan seterusnya jenis padankan. Select pilihan pertama, join titik 2 bertindih 1 dan jawapannya pun join titik 2 bertindih 1. Teruskan untuk pilihan 2, 3 dan keempat. Setelah selesai, sebelum kita publish, kita preview terlebih dahulu untuk menyemak kesalahan sekiranya ada. Untuk publish, kita tekan ikon yang ada tanda right. Copy link hasil kerja yang telah kita publish untuk kita edarkan sebagai latihan. Latihan yang seterusnya jenis drop down menu. Select kawasan yang kita ingin jadikan pilihan jawapan. Type, choose titik 2 bertindih, jawapan pertama. Diikuti dengan tanda palang untuk jawapan yang seterusnya. Bagi jawapan yang betul, pastikan anda letakkan tanda bintang sebelum jawapan. Latihan seterusnya jenis text box. Select area untuk jawapan dan typekan jawapan yang betul di dalam area tersebut. Ini contoh jenis text box bagi mata pelajaran matematik. Ini latihan jenis word search. Ia juga sesuai untuk mata pelajaran matematik. Select area dan type word search. Masukkan number of rows and column. Seterusnya, klik pada jawapan yang betul sahaja. Seperti biasa, sebelum kita publish, kita preview terlebih dahulu untuk menyemak sekiranya ada kesalahan. Dah siap. Selamat mencuba.